Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Encik Muhammad Azruddin bin Sahudin yang merupakan penyelaras disiplin bagi Jabatan Kejuruteraan Elektrik Politeknik Polis. Sebelum itu, saya ingin merakamkan tahniah dan selamat datang kepada anda kerana berjaya melanjutkan pelajaran di Jabatan Kejuruteraan Elektrik Politeknik Polis. Diharap dengan peluang yang telah diberikan ini dapat anda pergunakan bagi mencapai kejayaan pada masa akan datang. Seperti juga di peringkat sekolah, di Politeknik juga mengamalkan beberapa peraturan disiplin yang perlu anda patuhi sepanjang bergelar pelajar di Politeknik Polisen. Saya rasa anda dah dengar penjelasan dan taklimat yang telah diberikan oleh Pegawai Disiplin Politeknik Polisen, Encik Zahari pada sesi yang lepas. So, untuk sesi saya ini, saya akan sentuh beberapa poin dan penekanan yang perlu anda ambil perhatian sepanjang anda bergelar pelajar di Jabatan Kejuruteraan Elektrik dan Politeknik Polisen. Saya harap dengan penjelasan ini anda dapat take note dan berikan perhatian supaya memudahkan proses sepanjang pengajian anda di Politeknik. Dan ingin saya tekankan kepada anda bahawa tiada amaran akan dikeluarkan selepas ini dan tindakan terus akan diambil terutama dalam pemberian notis denda. Okey, jangan risau. As long anda tidak melakukan kesalahan, anda tak akan dapat notis denda. So, tanpa saya bercelote lebih panjang, saya akan tunjukkan kepada anda semua beberapa penekanan dan poin-poin ingin saya jelaskan dan anda ambil perhatian. Jom, kita saksikan. Okay, seperti anda dapat lihat sini, untuk peraturan di Politeknik, kita menggunakan peraturan am Politeknik iaitu Akta Institusi-Institusi Pelajaran dalam kurungan tata tertib 1976 atau lebih dikenali dengan Akta 174. Kesalahan yang boleh dikenakan denda iaitu notis denda bawah Akta 174. Lalui kaedah 26 kurungan A bahagian 2 atas 174, beberapa tindakan boleh diambil iaitu dengan mengeluarkan notis denda terus terhadap kesalahan-kesalahan berikut. Dan nilai denda yang boleh dikenakan di sini adalah sebanyak RM50. Kesalahan tersebut adalah tidak patut arahan, buat missing, menguyakkan buku seperti di library dan berpelaku tidak sopan. Yang kedua, rambut serta kuku yang tidak terurus ataupun lebih saya tekankan di sini adalah panjang. Memakai rantai, gelang, ha, ini untuk pelajar lelaki, tidak dibenarkan untuk memakai rantai dan gelang. Seluar yang ketat, tidak kira untuk pelajar lelaki atau pelajar perempuan. Dan pemakaian skirt atas lutut, ha, ini untuk pelajar non-muslim. Serta memakai pakaian yang menggunakan kain yang transparent. Sama ada pelajar lelaki atau pelajar perempuan. Sekiranya saya jumpa, memang saya akan terus keluarkan notis denda. Selain daripada itu, merokok tidak dibenarkan di politeknik dan denda RM50 akan terus diberi serta melakukan kekotoran ataupun vandalisme terhadap kemudahan di politeknik. Yang keempat, membuat atau menerbitkan atau menyebabkan kebisingan. Yang kelima, kenaan dengan penginapan di mana sekiranya terdapat pelajar tidur, menginap atau tinggal di bangunan polis kediaman tanpa kebenaran. Dan yang keenam dan merupakan antara perkara yang paling wajib apabila anda berada di dalam kampus iaitu pemakaian kad pelajar. Sekiranya tidak memiliki atau mempamerkan kad pelajar, ketika berada di dalam kampus anda boleh dikenakan denda RM50. Nah, ini penting untuk memastikan bahawa anda adalah pelajar yang sah ataupun pelajar yang genuine di Politeknik Podisen. Okay, untuk pelajar lelaki, pemakaian di dalam kampus adalah seperti yang didapat di dalam gambar ini. So, untuk pergi ke kuliah, kod pemakaian anda adalah seperti gambar pertama dan gambar yang kedua. Anda boleh mengenakan kemeja, baju korporat ataupun pemakaian t-shirt yang berkola sahaja. Pemakaian sulajin tidak dibenarkan. Manakala untuk kelas yang dijalankan di bengkel ketika melakukan amali, pemakaian adalah dengan memakai baju bengkel, safety shoe ataupun kasut keselamatan serta seluar slack. Tapi kiranya anda memasuki bengkel yang melakukan kerja yang berat seperti bengkel pemasangan, bengkel projek, anda dibenarkan untuk memakai seluar jeans akan tetapi pemakaian seluar jeans yang berwarna gelap dan tidak berfashion. Yang saya tekankan berfashion ini adalah tidak menggunakan poket tampal, tidak terdapat bahagian-bahagian yang koyak, jeans yang lengkap, asalkan sesuai slack. So, sekiranya berwarna lusuh pun saya tidak benarkan untuk anda pakai semasa masuk ke dalam bengkel. Kiranya anda pakai, seperti yang saya maklumkan tadi, anda akan dikenakan denda RM50. Manakala, pemakaian baju kebangsaan bagi pelajar Melayu, iaitu baju Melayu, digalakkan untuk dipakai pada hari Jumaat. Dan ketika subjek kurikulum, anda dibenarkan untuk memakai seluar track dan baju koko yang akan dibekalkan serta berkasut. So etika rambut bagi pelajar di Politeknik dan TKI amnya adalah perlu pendek dan kemas. Ah ha, itu yang saya nak tahu. Perlu pendek dan kemas. Saya tak nak anda per fashion yang melampau. Ah ha, ni saya katakan rambut yang berfashion. Tak ada berwarna, rambut yang panjang melepasi collar anda, rambut yang terlalu panjang bila saya tarik ke depan menutupi muka anda, so tindakan tetap akan diambil. Anda perhatikan situ terdapat rambut yang jenis mohak lah. Okay. So saya harap pelajar-pelajar yang akan masuk ini tidak melakukan fashion yang telah saya nyatakan ini. Untuk pelajar muslim, ketika anda menghadiri kelas di bilik kuliah, anda diwajibkan untuk memakai baju kurung dan bertudung. Saya tak nak dengar sama ada anda kat luar tak pakai tudung, itu masalah anda. Tapi bila anda berada di dalam kampus, anda merupakan tanggungjawab saya dan saya tekankan perlu pemakaian tudung dan pakaian yang menutup aurat. Manakala sekiranya anda menghadiri bengkel, anda boleh memakai baju kurung berserta dengan baju bengkel ataupun anda boleh memakai baju bengkel berserta dengan luas yang berwarna gelap. Bukan itu saja, pemakaian kasut keselamatan ataupun safety shoe perlu dipakai semasa menghadiri kelas ataupun amali di dalam bengkel. Manakala untuk pelajar non-Muslim, pemakaian anda adalah sama ada memakai baju kurung, nah, tapi kalau pelajar non-Muslim tak perlulah pakai tudung. Dan selain daripada pemakaian baju kemasan, baju kurung, anda juga boleh memakai seluar panjang serta baju yang berlengan panjang. Untuk pelajar non-Muslim yang memakai baju lengan pendek, saya akan kenakan tindakan, saya akan terus keluarkan notis denda kepada anda semua. Bukan itu saja, pemakaian skirt saya tak benarkan sepanjang anda berstatus pelajar JKE di Politeknik Polisen. Pemakaian pakaian sukan adalah seperti pelajar lelaki, track shoot, baju lengan panjang dan berkasut. Ini yang saya katakan pemakaian yang dilarang iaitu skirt di atas paras lutut, pakaian yang terlalu ketat, dan juga pakaian yang jarang. Tidak dibenarkan untuk pelajar perempuan mengenakan pakaian ini semasa berada di dalam kampus. Denda boleh dikeluarkan dan dikenakan terhadap pelajar sekiranya tidak memakai kad pelajar sebanyak RM50 dan perlu diingat politeknik merupakan zon larangan merokok dan denda RM50 akan dikenakan. Dan sekiranya pelajar melakukan kesalahan yang berulang, kesalahan pelajar tersebut bukan sahaja dikenakan dengan notis denda, tapi akan dirujuk kepada pihak yang berkuasa. Notis denda ini diguna pakai bagi kaedah 47 kurungan tindakan tata tertib kesalahan lalu lintas. Untuk kesalahan ini, denda adalah sebanyak RM 100 dan Antara kesalahan yang biasa dilakukan adalah parking di tempat yang tidak dibenarkan yang mana untuk kesalahan ini tindakan klaim akan diambil oleh pihak pengawal beserta dengan denda. So bila anda nak buka klaim tersebut anda perlu membuat bayaran RM100. Kesalahan kedua adalah pelajar membawa kenderaan yang tidak memiliki kad pelekat kenderaan. Kiranya pelajar memasuki kampus tanpa pelekat kenderaan yang rasmi, anda boleh dikenakan denda RM100 dan pelajar akan diarahkan untuk parking di luar daripada kampus. Dan untuk makluman pelajar baru iaitu pelajar semester 1, anda tidak dibenarkan untuk membawa kenderaan. Berikut saya senaraikan kesalahan disiplin yang berkaitan dengan lalu lintas iaitu membawa ataupun membonceng pelajar berlainan jantina di dalam kampus. Kesalahan ini adalah berpandukan kepada Seksyen 7 Perkara 13. Selain daripada itu, untuk Seksyen 7 Perkara 9 menyatakan kesalahan tidak memakai topi keledar ataupun tidak mengikat tali pinggang keledar sepanjang menggunakan kenderaan di dalam kampus. Dan ingin saya tegaskan sekali lagi, untuk kesalahan ini, denda RM100 akan dikenakan kepada pelajar. Perlu diingat, sekiranya anda tidak menjelaskan bayaran denda, ia akan memberi kesan terhadap proses pengajian anda sepanjang berada di kampus. So, apa yang perlu anda buat sekiranya anda dapat notis denda? So, yang pertama, sila hadir KHP untuk elak tindakan ingkar arahan. Dan yang kedua, anda juga boleh membuat rayuan kepada pegawai disiplin kenaan notis denda yang diterima. Ataupun anda boleh terus bayar notis denda tersebut di bahagian keuangan Politeknik Polisen. Dan setelah bayaran dibuat, anda perlu berjumpa dengan pegawai disiplin ataupun penyelaras disiplin jabatan untuk menunjukkan bukti pembayaran telah dilakukan. Dan apa yang perlu anda buat sekiranya kenderaan anda diklaim? Kenderaan di sini sama ada motor ataupun kereta. So yang pertama, dah tentu bila kenderaan anda diklaim ataupun dirantai, anda tentu nak buka. So ke mana anda nak tuju? Anda perlu pergi kepada Jabatan Hak Ewan Pelajar dan perlu menjelaskan bayaran denda anda di unit kewangan Politeknik Polisen dan apabila bayaran telah dibuat, anda dah dapat resit bayaran tersebut, boleh rujuk kepada unit keselamatan untuk membuka klaim pada kenderaan anda. Dan untuk kesalahan vandalisma, sekiranya anda ditangkap, anda akan diarahkan untuk menanggung kos pembaikan bagi rosakan yang telah anda lakukan. Dan untuk kesalahan dada, kiranya anda ditangkap untuk kesalahan tersebut, anda akan dirujuk kepada pihak penguasa dan pihak penguasa sini adalah polis. Dan sepanjang proses perbicaraan ataupun siasatan, anda akan digantung pengajian. Dan apabila kesalahan telah dijatuhkan, anda boleh di wang daripada pengajian di Politeknik Ipolisan. Bukan sahaja kesalahan dada yang akan dirujuk kepada pihak polis ataupun pihak berkuasa lain. Sekiranya anda memberikan MC palsu, anda turut akan dirujuk kepada pihak PDRM sebab PDRM ada section yang boleh diambil di bawah kanun tata cara jenayah di bawah pemalsuan dokumen. Selain daripada itu, untuk maklumat anda semua, pelajar-pelajar politeknik juga dipantau oleh pihak politeknik terutamanya di sosial media. So, di sini ingin saya tekankan bahawa anda sebagai pelajar politeknik perlu menjaga nama baik politeknik dan sekiranya terdapat ketidakpuas hatian pada pihak politeknik polisem boleh salurkan kepada saluran yang sepatutnya ataupun kepada penasihat akademik anda. Kesimpulannya, pada perkara tiga seseorang pelajar tidak boleh berkelakuan sama ada di dalam atau di luar kampus secara yang boleh merosakkan atau mendatangkan mudarat kepada kepentingan, kesentosaan atau nama baik institusi atau kepada kepentingan, kesentosaan atau nama baik mana-mana pelajar, kaki tangan, pegawai atau pekerja institusi atau kepada ketenteraman atau keselamatan awam atau kepada ahlak, sopanan dan tata tertib. Saya harap pelajar faham seperti yang saya tekankan sebentar saja tadi mana anda perlu menjaga nama baik politeknik ketika lontarkan sebarang komen ataupun ketidakpuas hatian anda di social media. Jadi saya harap para pelajar dapat ambil maklum terhadap pencerahan yang telah saya nyatakan ini dan saya harap pelajar dapat patuh sepanjang berada di kampus politeknik. Okey, dah tengok bukan? So saya harap anda dapat take note beberapa poin yang telah saya nyatakan pada peringkat awal tadi. Dan ingin saya tekankan sekali lagi, amaran tidak akan diberikan akan tetapi tindakan terus terutamanya dalam mengeluarkan notis denda kepada anda semua secara serta-merta. Sila ambil perhatian ya. Ingin saya tekankan di sini, saya bersama dengan barisan penyelaras disiplin di Jabatan Kejutan Elektrik sebenarnya ingin memudahkan proses anda sepanjang pengajian anda di Politeknik Polisen. So dengan erti kata yang mudah, anda bantu kami dalam memastikan anda mematuhi peraturan disiplin yang ditetapkan, maka kami akan membantu anda sepanjang proses anda meneruskan pengajian di Politeknik Ipoh Okey? So, itu saja penekanan berkenaan dengan taklimat peraturan disiplin yang ingin saya sampaikan. So, semoga kita bertemu pada sesi yang lain dan saya harap saya tidak bertemu dengan anda ketika mengeluarkan notis aman. So, sekian daripada saya. Assalamualaikum. Jumpa lagi.